Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jemaah sekalian yang dirahmati Allah, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang masih mengizinkan kita untuk berada pada bulan yang mulia ini. Alhamdulillah kita sudah berada pada malam yang ke-19. InsyaAllah pada kesempatan kali ini kita akan bersama membahas tazkirah dengan tajuk Tarikan Kanak-Kanak Mendekati Masjid. Kepada jemaah sekalian yang dirahmati Allah, barang siapa yang mengikuti program Muhammadiyah pada awal-awal bulan puasa, saya ada membahas tentang Muqaddimah Ramadan. Dan pada perbahasan tersebut saya ada membahas tentang kepentingan untuk mengetahui sesuatu takrifan. Baru kita boleh bahas tajuk yang seterusnya. Jadi insya-Allah kita akan membahas takrif masjid. Apa itu masjid? Masjid berasal daripada kata nama sajadah, iaitu sujud. Manakala masjid dari sudut istilah pula ialah bangunan yang dibina untuk menunaikan solat di dalamnya kerana Allah SWT. Masjid juga adalah dikhususkan urf pada tempat yang dirikan solat 5 waktu. Masjid dikhususkan secara urf. Urf adalah adat kebiasaan orang setempat. Di tempat yang di mana didirikan solat 5 waktu. Jadi Muhammadiyah termasuk masjid ke tak? Masjid. Sebab kita dirikan solat 5 waktu di sini. Tidak diberikan hukum masjid baginya seperti mana juga madrasah. Ini adalah apabila tempat tersebut dinamakan musalla. Seperti tempat-tempat solat sunat, hari raya, solat sunat istisqa dan seterusnya. Okay, seperti mana yang ditulis di dalam kitab I'lam As-Sajid bi Ahkamil Masajid. Kemudian Syekh Muhammad bin Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah pernah berkata, masjid mengikuti definisi umat terdahulu adalah sifat yang mushtaq untuk tempat sujud dan ibadat serta mempunyai pelbagai makna. Setelah kita mengetahui apa itu takrifan masjid, mari kita bersama bahas tentang peranan masjid. Apa gunanya masjid selain pada solat 5 waktu? Masjid sebagai rumah Allah bukanlah dibina semata-mata untuk ibadat dan solat, tetapi merangkumi pelbagai risalah masjid. Antaranya, masjid berperanan sebagai tempat pembinaan ruhiyah untuk membina kita punya spirituality. Masjid juga berperanan sebagai tempat memarakkan sosial masyarakat. Dan seperti mana kita mengetahui, biasanya di tempat-tempat masjid ada pegawai sosial, SDO. Masjid juga tempat pengajaran dan tempat latihan. Tempat kita belajar, kita berlatih, kita menambahkan ilmu kita. Masjid juga sebagai tempat meleraikan kusut kehidupan seperti qada dan lain-lainnya. Masjid juga tempat mengatur sistem politik pada zaman terdahulu seperti syura, bai'ah dan membuat resolusi serta keputusan yang besar. Inilah yang dinyatakan oleh Dr. Muhammad Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah dalam kitabnya masyhur, iaitu kitab Mawsu'ah Qadaya Islamiyah Mu'asirah. Kemudian setelah kita mengetahui peranan masjid, kita akan membahas tentang kelebihan mengimarahkan masjid. Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salah wa ata zakah wa lam yakhsha illallah. Maksudnya, hanya saja orang yang layak memakmurkan masjid adalah man amana billah, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal yaumil akhir, dan juga beriman kepada hari akhirat serta mendirikan solat, menunaikan zakat, dan mereka hanya takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja. Syekh At-Tantawi dalam menafsirkan ayat ini menjelaskan di dalam kitabnya, orang yang mengimarahkan masjid merupakan mukmin yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang disuruh dan apa yang dilarang dengan petunjuk dari baginda sallallahu alaihi wasallam dengan hati yang penuh dengan keikhlasan. Okey. Seperti mana di dalam tafsirnya, tafsir Al-Wasit di Tantawi.
Kemudian Imam Al-Qurtubi juga menyebutkan di dalam tafsir, menyatakan terdapat golongan salaf yang menyatakan sekiranya kamu melihat seseorang mengimarakan masjid, maka perelokkanlah prasangkamu kepadanya. Kita secara default, secara normalnya, kita kena bersangka baik kepada orang. Apabila kita mengetahui seseorang ini, dia lebih membiasakan dirinya ke masjid, kita kena lebih mengelokkan prasangka kita kepadanya. Ini seperti mana hadis Nabi SAW daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Bahawasanya Rasulullah SAW bersabda, "Iza ra'aitumur rajul ya'tadul masjid fashhad lahu bil iman." Maksudnya, bila kamu sekalian melihat seseorang yang sentiasa pergi ke masjid, maka persaksikanlah keimanan untuk dirinya. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Kemudian Syekh Al-Mubarakfuri berkata, setengah riwayat menyebut orang yang begitu setia mendatangi masjid atau memelihara untuk sentiasa ke masjid. Seperti mana di dalam kitabnya Tuhfatul Ahwazi. Kemudian, setelah kita mengetahui apa itu makna masjid, apa peranan masjid, marilah sama-sama kita sampai kepada topik kita, iaitu menarik anak-anak ke masjid. Kita akan membahas tentang fikih kanak-kanak ke masjid. Yang pertama, membawa anak ke masjid, apa hukum dia? Wajib, sunnah, tak boleh. Membawa anak-anak ke masjid, hukum asalnya adalah dibolehkan. Hukum dia mubah. Terdapat banyak dalil yang menunjukkan di zaman Nabi SAW, anak-anak hadir di masjid. Anak-anak hadir di masjid. Kita membahas di sini adalah tentang anak-anak. Maksud dia, kalau dalam bahasa Arab adalah al-atfal atau sibyan. Bermaksud anak-anak yang belum mencapai usia baligh. Ketika saya melihat di sini, saya tak dapat nampak ada anak-anak yang di bawah primary school. InsyaAllah kalau ada siapa-siapa, pakcik-pakcik semua yang ada anak, boleh bawa ke masjid. Sebab hukum dia boleh. Dari Abdullah bin Buraidah radhiyallahu anhu, ia berkata, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqbala Hasan wal Husain radhiyallahu anhuma wa alaihima kismani ahmarani ya'thirani wa yaquman fayanzilu fa akhazaha fa sa'ida bihal minbar summa qala sadaqallah inama amwalukum wa auladukum fitnah ra'aitu hazaini falam asbir summa akhadha khutbah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di hadapan kami, lalu Hasan dan Husain. Siapa Hasan dan Husain? Hasan dan Husain adalah cucu baginda sallallahu alaihi wasallam. Datang ke masjid dengan memakai gamis yang berwarna merah. Kemudian dia terjatuh. Lalu Rasulullah SAW turun dari mimbarnya, menggendong Hasan dan Husain. Ini menunjukkan dibolehnya untuk kita sambil mengangkat anak ketika kita sedang berkhutbah Jumaat. Seperti mana yang dilakukan Rasulullah SAW. Lalu beliau SAW bersabda, sadaqallah, maha benar Allah SWT, bahawa harta dan anak-anak itu adalah fitnah. Apa fitnah maksud dia kat sini? Dalam Al-Quran Allah sebut, al-fitnah asyaddu minal qatl. Fitnah lebih besar dari membunuh. Tapi kat sini, anak ni lagi besar dari membunuh ke? Tak, maksud dia fitnah kat sini adalah ujian. Maksud dia ujian. Aku melihat kedua cucuku ini dan aku tak dapat nak bersabar. Kita kalau nampak anak kecil, comel dia. Suka main-main. Kita tak nak dia mengganggu orang. Jadi kita angkat. Itu maksud Nabi SAW tidak bersabar. Hadis riwayat Imam Abu Daud dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani dalam Sahih Abu Daud. Dari Abu Qatadah radhiyallahu anhu, ia berkata, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Umammah binti Al-As ibnati Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala atiqihi. Fa iza raka'a wadaha wa iza rafa'a min as-sujudi a'adaha. Aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendukung Umammah bin Al-As, putrinya, iaitu putri baginda Zainab, di pundak beliau. Apa beliau solat, maka ketika rukuk beliau menaruhkan anaknya. Kemudian apabila beliau hendak membangun daripada sujud, maka beliau kembali mengangkat Umammah. Dan juga banyak hadis-hadis atau dari dalil yang lain tentang dibolehkannya untuk membawa kanak-kanak ke masjid. Kanak-kanak yang saya maksudkan di sini adalah kanak-kanak yang belum mumayyiz. Kalau dah mumayyiz, mungkin dia dah primary level and so on. Kemudian yang kedua, membawa anak ke masjid hendaklah diniatkan untuk melatih dia solat. Kita nak bawa anak ke masjid untuk apa tujuan dia? Untuk melatih dia solat. Sebab masjid by default memang tempat kita solat, tempat ibadah. Sebagaimana yang saya sampaikan pada pertama tadi. Makna masjid, apa tu masjid? Tempat dirikan solat 5 waktu. Okey, dari datuknya Amr bin Shu'aib, Rasulullah SAW bersabda, muru auladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 10 sinin
Fariqu bainahum fil madaji'. Perintahkan anak kalian untuk solat ketika berumur 7 tahun. Dan pukullah, maksudnya pukul dengan cara mendidik ketika mereka umurnya 10 tahun. Pada 10 tahun kita kena lagi lebih keras sedikit. Okay, kita kena pukul dia, pukul bukan belasah, maksudnya pukul dengan cara mendidik, pukul sikit lah. Tepuk dia ke apa, jom pergi masjid solat. Syekh bin Baz rahimahullah mengatakan, dianjurkan bahkan yushra' az-zihab bi aulad ila al-masjid iza balagal walad sab'an fa'ala. Wadribu 'alayha iza balagha 'ashran. Li'annahu bizalika yata'ahhalu lis-salati wa ya'lamu as-salati hatta iza balagha fa iza huwa qad 'arafa as-salah wa 'itadaha ma'a ikhwanihi al-muslimin. Syekh bin Baz mengatakan bahawa ini dianjurkan, bahkan disyariatkan. Bukan dianjurkan saja, disyariatkan, bal yushra', untuk membawa anak-anak ke masjid jika usianya telah mencapai 7 tahun. Kalau dah 7 tahun, kita disyariatkan bawa anak ke masjid. Kalau bawa dari 7, nanti kita akan bahas. Dan boleh dipukul jika usia 10 tahun. Kerana dengan membawanya ke masjid, ia akan terbiasa solat dan mengetahui cara solat. Sehingga ketika ia balik, ia sudah faham cara solat dan terbiasa solat bersama saudaranya dari kaum muslimin. Nah, itu dia. Kemudian yang ketiga, membawa anak ke masjid tidak diperbolehkan jika dapat menimbulkan gangguan. Semua bentuk gangguan terhadap solat hendaklah kita hilangkan dan hindari, kerana ia berasal daripada syaitan. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innama yuridu syaitanu ayyuki'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillah wa anis salah. Syaitan nak mengganggu kita daripada solat. Salah satu bentuk gangguan adalah ketika membawa anak-anak. Apabila anak-anak ini dapat menimbulkan gangguan, maka kita tidak diperbolehkan untuk membawa anak ini ke masjid. Kita sendiri tahu anak kita bagaimana kat rumah. Perangai dia semua kita tahu. Ketika dia kat rumah tu, kita faham dia boleh kita didik. Boleh bagi dia macam briefing sebelum pergi masjid. Silakan untuk ke masjid. Apabila kita rasa, no, this child can't make it, biarkan saja kat rumah dulu. Okay? Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda yang artinya, rapatkanlah saf-saf kalian, dekatkanlah di antara saf-saf tersebut, sejajarkan leher-leher. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sesungguhnya aku benar-benar melihat syaitan masuk daripada celah-celah saf yang tidak rapat. Maksud dia apa? Apabila ada anak-anak ke masjid, dia belum faham tentang solat tu bagaimana, kemudian saf-saf tidak dirapatkan, siapa yang masuk? Syaitan. Nabi dapat melihat syaitan masuk ke celah-celah orang yang solat apabila tidak disejajarkan. Hadis riwayat Imam Abu Daud dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani. Maka termasuk juga gangguan dari anak-anak harus dihindarkan dan dihilangkan. Para ulama secara umumnya mengatakan anak-anak yang memiliki sifat berikut ini tidak boleh kita bawa ke masjid. Yang pertama, belum dapat diatur dan difahamkan tentang apa yang berlaku kat masjid. Kemudian yang kedua, melakukan al-abad, yang ini bermain-main ketika solat. Ketika solat dia bermain-main. Mungkin dia lagi solat, dia elbow kawan dia siku kawan dia, atau dia main pijak-pijak. Okay, this kind of thing kita tak boleh bawa anak ke masjid. Kita kena fahamkan dia. Yang ketiga, bersuara dan menimbulkan tashwish. Apa tu tashwish? Kebisingan. Bising. Orang tak khusyuk lah solat. Okay, tak boleh. Kemudian yang keempat, terlalu kecil. Semisalnya bayi. Akan tetapi, Syekh Imam Ibnu Utsaimin rahimahullah mengatakan, wa iza kanu haula'i atfal allazi fi rabi'i la yuhsinu salata fala yanbaghi lahu ayatiya bihim fil masjid illa inda darurah. Jika kanak-kanak tersebut baru mencecah usia 4 tahun atau kurang, mereka tidak dapat solat dengan baik, maka hendaklah jangan dibawa ke masjid kecuali ketika darurat. Kita ada bayi, kalau kita nak pergi masjid, tak ada orang nak jaga baby, so kita kena bawa ke masjid. Itu namanya darurat. Tapi kita pun tahulah, kalau baby ni seakan-akan kita bawa ke masjid, dia dapat well behave, boleh kita bawa. Tapi kalau memang totally can't make it, kita kena suruh orang datang atau kita hantar kat rumah siapa yang boleh jagakan bayi tersebut. Yang keempat, ketika anak belum layak dibawa ke masjid, silalah ajarkan solat di rumah. Syekh Ibnu Utsaimin rahimahullah mengatakan, jika anak-anak berteriak-teriak di masjid atau banyak bergerak dan membuat bising orang-orang yang solat, maka tidak diperbolehkan bagi walinya untuk membawa mereka ke masjid. Jadi, jika ini terjadi, maka para wali
diperintahkan untuk mengeluarkan anak-anak mereka daripada masjid. Kalau dah bawa anak ke masjid, kemudian dia buat bising, maka walinya wajib untuk mengeluarkan anak tersebut daripada masjid supaya tak mengganggu jemaah yang lain. Kemudian yang 5, jika membawa anak-anak ke masjid, kena positionkan anak-anak kita sebelah kita supaya kita dapat mengawal. Syekh Abdul Muhsin Al-Abbad mengatakan gerakan yang memang diperlukan itu tidak mengapa. Okay, walaupun kita sedang solat, anak kat belakang kita boleh tarik ke depan. Tidak mengapa. Semisal dilakukan oleh Rasulullah SAW. Okay, Rasulullah buat apa? Menjajarkan Jabir ke sisi kiri, ke sisi kanannya ketika solat berjemaah. Lalu menggeser orang yang datang berikutnya hingga beliau betul-betul sejajar dengan beliau. Ini gerakan yang beliau lakukan ketika solat dan tidak mengapa untuk dilakukan. Kemudian yang ke-6, anak-anak atau kanak-kanak boleh solat di saf hadapan. Dan tidak boleh sembarang untuk kita memundurkan dia. Ini banyak berlaku di masjid-masjid sini. Kita tahu, kalau ada kanak-kanak solat di depan, nanti ada pakcik-pakcik tarik dia ke belakang. Tak boleh. Seakan-akan kita mengambil hak dia. Sebab secara umum dalil, siapa yang berada pada tempat tu pada pertama kali dialah yang lebih berhak untuk duduk kat tempat tersebut. Sebagaimana Syekh Saleh Al-Utsaimin mengatakan, inna sibyana iza taqaddamu ila makanin fahum haqqu bihi min ghairihim li umumi adillah. Anak kecil jika mendapatkan tempat paling depan, maka ia lebih berhak dari yang lainnya berdasarkan keumuman dalil-dalil. Seperti mana yang disebutkan oleh beliau dalam Syarhul Mumti'. Kemudian Syekh Ibn Baz mengatakan, al-asah innahum an-nasibyan iza taqaddamu la yajuzu ta'khirihim. Apabila kanak-kanak ini berada di depan, maka tidak diperbolehkan untuk kita memundurkan dia ke belakang. Okay? Kemudian yang keempat, keberadaan anak-anak kecil tidak memutuskan saf. Kenapa? Andai kata, Syekh Ibn Baz mengatakan, andai kata anak-anak bersama ayahnya di saf, maka ia tidak boleh memutuskan saf dan tidak mengapa, insya-Allah. Ini seperti ada penghalang antara saf ketika ada, ada tiang-tiang. Jadi di sinilah fikih tentang kanak-kanak ke masjid. Dan untuk kita mengetahui ini semua adalah supaya kita dapat mendidik anak kita hingga dapat mencapai darjat sebagaimana dalam hadis Nabi SAW. Sabatun yuzilluhumullah fi zillihi yawma la zilla illa dillu. Dan Nabi menyebutkan antaranya adalah asyabun ar-rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Ada 7 golongan yang di mana Allah SWT akan memberi naungan ketika tibanya hari kiamat atau di padang mahsyar. Salah satunya adalah para lelaki yang hatinya sentiasa terikat dengan masjid. Bagaimana seorang lelaki ini hatinya dapat terikat dengan masjid kalau dari kecil pun dia tidak pernah dilatih. Jadi supaya kita dapat latih anak-anak kita untuk hatinya terikat kepada masjid. Wallahu ta'ala alam. Demikianlah dari saya. Semoga yang sedikit ini kita membawa manfaat. Aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.